Baik, sebentar tadi bermulanya mesyuarat kedua Dewan Rakyat Penggal kelima Parlimen ke-14 dan ia dimulakan dengan sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Dan antara isu yang dibangkitkan sebentar tadi adalah mengenai kemaslahatan rakyat, terutamanya langkah kerajaan untuk menghapuskan miskin tegar dan begitu juga langkah menengani kenaikan kos sara hidup. Dan isu mengenai kesedaran pengundi muda untuk keluar mengundi juga ditekankan sebentar tadi. Dan isu banjir di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur turut dibincangkan dalam sesi berkenaan. Cumanya perkara yang menjadi fokus utama pada mesyuarat kali ini adalah mengenai 13 rang undang-undang RUU yang dijadual dibentangkan untuk bacaan kali kedua pada mesyuarat kedua ini. Dan namun tumpuan pastinya terarah kepada RUU Perlembagaan Pindaan Nombor 3 2022 dan mengenai peruntukan larangan ahli parlimen bertukar parti. Jadi kita nak bincangkan sedikit mengenai bagaimana kita nak menjamin supaya ahli parlimen komited menyokong RUU ini dan apa peranan rakyat dan juga pengundi terutamanya. Dan untuk itu kita akan bersama dengan penganalisis politik yang juga merupakan pensyarah kanan Universiti Malaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob bersama dengan saya pada ketika ini. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, Doktor. Pertama sekali, bagaimana Doktor melihat jangkaan RUU ini? Bagaimana komitmen dan juga iltizam kerajaan serta ahli parlimen lain dalam usaha untuk mewartakan akta ini? Terima kasih, FPJ. Saya yakin RUU ini akan diluluskan kerana kita lihat sebenarnya inilah sebenarnya harapan rakyat yang mahukan supaya tidak ada lagi politiking dan lompat-melompat antara satu parti dengan parti politik yang lain. Kerana mereka sudah letih dengan perkembangan politik negara, mereka mahukan satu politik yang matang dan lebih ke hadapan selepas ini. Dan sudah semestinya ahli-ahli parlimen perlu ada political will untuk memastikan bahawa RUU ini diluluskan dengan majoriti yang besar. Kerana inilah sebenarnya sumbangan mereka bukan sahaja kepada kestabilan politik negara, tapi juga bagaimana untuk mereka memastikan bahawa mereka ada sumbangan penting kepada negara selepas ini. Sudah-sudahlah kita bercakaran antara satu sama lain. Inilah sebenarnya masa kepada semua ahli-ahli parlimen untuk membuktikan bahawa mereka sebenarnya mampu untuk menyumbang sesuatu yang besar kepada kestabilan politik negara. Dan pada waktu yang sama saya lihat, ya, rakyat perlu beri sokongan yang cukup padu dan besar kepada parlimen untuk melakukan satu perubahan politik yang luar biasa, tidak seperti apa yang kita lalui sebelum ini, demi memastikan bahawa kita dapat memulihkan ekonomi, ya, kestabilan politik dan yang ketiga, keyakinan rakyat untuk kembali, ya, masuk dalam sistem demokrasi negara. Kerana saya mencerap di peringkat akta umbi, ada dalam kalangan rakyat dan pengundi sebenarnya sudah bosan untuk keluar mengundi dan mereka sebenarnya memerlukan satu keyakinan yang besar khususnya daripada RUU anti lompat parti yang akan diluluskan. Doktor, kita tahu apabila ahli politik ini melompat parti ataupun bertukar kepada parti-parti lain, berhijrah ke parti lain, dari segi persepsi masyarakat terhadap politik itu sedikit sebanyak akan merudum. Kita mahu, rakyat mahu agar RUU ini diluluskan, tapi mungkin ada bagi ahli parlimen ini, mungkin mereka ada justifikasi mereka sendiri. Mereka melompat parti, berhijrah parti dan sebagainya. Bagaimana kita nak menjamin supaya ahli parlimen ini committed? Seperti Doktor katakan tadi, kalau boleh kita nak dapatkan komitmen dan juga kita nak dapatkan sokongan daripada ramai, seberapa ramai ahli parlimen yang mungkin. Cumanya dari segi bagaimana sebenarnya Doktor melihat kita nak jamin supaya ahli parlimen ini committed untuk menyokong RUU ini? Yang pertama, setiap parti politik ada ketua whip bagi setiap parti tersebut. Maka ketua whip perlu memainkan peranan untuk memastikan bahawa setiap ahli parlimen yang dikelola oleh mereka perlu mengundi RUU ini untuk kestabilan politik negara. Itu yang pertama. Yang kedua, ahli-ahli parlimen perlu ingat bahawa rakyat sedang memerhatikan tindak tanduk mereka dalam parlimen. Kerana apa yang disiarkan di sidang Dewan Rakyat itu diperhatikan oleh rakyat di luar sana. Jangan permainkan perasaan dan keyakinan rakyat, dan rakyat akan gunakan kuasa mereka dalam PRU 15 yang akan datang untuk menghumban yang ahli-ahli parlimen yang tidak mengundi RUU anti lompat parti ini kerana mereka sudah bosan dengan tindak tanduk ahli-ahli parlimen yang memperjudikan masa depan negara. Saya tidak kata semua, tetapi terdapat sebilangan ahli-ahli parlimen yang tidak menggunakan peluang mereka di Dewan Rakyat untuk membela rakyat, untuk membela kestabilan dan kematangan politik di parlimen.
Dan saya lihat perkara yang ketiga yang boleh dilakukan iaitu bagaimana ya jika ahli-ahli parlimen ingin bertanding semula dalam PRU15, parti-parti politik perlu memberikan kata dua kepada ahli-ahli parlimen mereka jika mereka mahu dicalonkan semula, perlu mengundi RU anti lompat parti ini demi pencalonan semula. Dan yang keempat, saya lihat yang paling penting iaitu bagaimana etika dan kebertanggungjawapan sebagai seorang ahli parlimen Malaysia untuk memastikan bahawa mereka menunaikan dan berkhidmat kepada rakyat khususnya dalam konteks pembentangan dan kelulusan RU anti lompat parti. Doktor, sekiranya RU ini diluluskan, adakah doktor melihat persepsi rakyat terhadap bidang politik itu sendiri akan meningkat, dan juga bagaimana agak doktor melihat juga kepada ia akan mengubah landskap politik dalam negara kita, doktor? Kejujuran dan kesucian politik di Malaysia akan kembali kepada landasannya jika RU anti lompat parti ini diluluskan, kerana rakyat menilai setiap daripada apa yang dilakukan oleh setiap ahli parlimen. Dan bagi saya yang penting iaitu bagaimana untuk kita memastikan bahawa rakyat kembali yakin dengan kerajaan, kembali yakin dengan ahli politik, kembali yakin dengan kepimpinan parti pembangkang. Kerana keyakinan sekarang sudah pudar, yang penting bagaimana untuk kita memastikan bahawa mereka kembali mempercayai ahli-ahli politik, kembali memihak kepada kebenaran politik yang sebenarnya yang perlu ada dalam demokrasi di negara ini. Kerana sebelum ini kita lihat sudah pudar kepercayaan politik bukan sahaja kepada mereka yang menjawat jawatan sebagai ahli parlimen, tapi kepada keseluruhan ahli-ahli politik yang tidak ada ya satu political will untuk memastikan bahawa keselesaan kepada rakyat, kehidupan rakyat terjamin, dan kestabilan keamanan politik yang perlu dijamin oleh ahli-ahli parlimen dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Baik, itu dia sedikit sebanyak pandangan daripada penganalisis politik yang juga merupakan pensyarah kanan Universiti Malaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob. Terima kasih, Doktor, atas kupasan itu.